Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Nabila Raja binti Badr Syam dari kelas 5 Ibnu Sina. Bagi burung, apabila otot pectoralis major mengecut, otot pectoralis minor pula akan mengenduk. Hal ini menyebabkan sayap akan bergerak ke bawah akibat ditarik oleh otot pectoralis major ketika mengenduk. Begitu juga sebaliknya, kerana otot bagi burung bertindak secara antagonis, di mana otot pectoralis major pula akan mengenduh, manakala otot pectoralis minor akan mengecut sekaligus menarik sayap ke atas. Di sini kita dapat lihat pergerakan secara perlahan bagi burung. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.